Dan MO berkenaan pun hanya berlaku setiap hari minggu sahaja, iaitu pada hari cuti umum. Bermula pada jam 12 tengah hari hingga 2 petang. Itulah aktiviti setiap minggu di kawasan ini yang memang sukar untuk dikesan oleh pihak berkuasa. Hey. Tak sakit. Okey. Orang melawan semua sakit. Orang sini kau. Ha. Duduk apa tu? Kena hat. Tu ke bawah. Kau tadi kat mana sini? Ha? Naik. Mana? Biasa tu, kan.